Baik, Assalamualaikum, Salam Sejahtera, Salam GBN, Salam Malaysia, Salam Kuasa Ketiga Okey, kembali kita dalam satu sesi live pendek Di mana hari ini saya akan sentuh satu kenyataan yang telah dibuat oleh bekas Presiden UMNO Iaitu Datuk Seri Najib Tun Razak Okey, jadi dengar baik-baik <coughs> Saya akan membuat satu uh ulasan ya berhubung satu kenyataan yang telah dibuat oleh bekas presiden AMNO iaitu Datuk Seri Najib Tun Razak okey jadi dengar baik-baik dan saya minta semua tularkan mesej ini supaya semua rakyat Malaysia boleh melihat sendiri hipokrisi hipokrisi AMNO dan khususnya hipokrisi Najib Zahid dan sebagainya baik kita sedia maklum selepas sidang parlimen yang pertama ke kedua, hari pertama ke kedua, Najib telah membuat satu sidang media. Dan di dalam sidang media itu, Najib memberitahu bahawa pembatalan ordinan darurat ini adalah pengesahan oleh kerajaan sendiri bahawa kerajaan telah gagal. Okey, itu yang Najib beritahu. Tetapi apa yang Najib tidak beritahu ialah kenyataan dia seharusnya beliau tujukan di dalam parlimen. Baik. Saya setuju dengan Najib sebenarnya. Memang pembatalan ordinan darurat ni andai kata benarlah ordinan darurat ni telah dibatalkan sebab sehingga hari ini kita belum nampak sebarang notis yang ditandatangani oleh ke bawah Duli Yang Mahmulia Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong di mana notis ini memberitahu bahawa tuanku bersetuju untuk memansuhkan ordinan darurat sebelum tamat darurat. Kita juga belum nampak sebarang warta kerajaan berhubung pembatalan itu. Jadi memang timbul tanda tanya lah. Adakah Takiuddin Hassan telah menipu dalam parlimen untuk memperdaya ahli-ahli parlimen agar tidak berlaku undi penolakan ordinan darurat? kerana takut jika berlaku undi penolakan ordinan darurat ianya akan ditafsir sebagai undi tidak percaya terhadap Muhyiddin tetapi apa pun saya bersetuju dengan kenyataan Najib bahawa andai kata benar ordinan darurat telah dimansuhkan ianya sebenarnya adalah pengakuan oleh kerajaan bahawasanya kerajaan ini telah gagal sebab apa saudara-saudari jangan lupa Tan Sri Muhyiddin Yassin telah pergi menghadap Yang di-Pertuan Agong pada bulan Januari untuk meminta agar diistiharkan darurat agar beliau boleh mendapat kuasa-kuasa tambahan di bawah darurat untuk menangani wabak COVID. Jadi siapa yang minta? Muhyiddin yang minta. Minta daripada siapa? Minta daripada Agong. Kemudian sebelum darurat ni boleh ditamat uh, boleh tamat darurat yang diminta oleh Muhyiddin sendiri dia memansuhkan ordinan darurat maknanya sebelum darurat tamat dia dah cantas diri sendiri dia dah kupas dia dah dia buang kuasa dia sendiri kerajaan tidak ada kuasa eksekutif tidak boleh tak berurus negara so pelik maknanya Muhyiddin mengaku dia gagal sebab kuasa ini diminta oleh dia untuk menangani darurat. Jadi bila dia batalkan kuasa ini, maka dia mengaku dia tidak boleh menangani darurat. Jadi sebab itu, atas dasar itu saya bersetuju dengan Najib. Sebab kenyataan Najib tepat bahawa pemansuhan ordinan darurat ini adalah pengakuan daripada kerajaan bahawa kerajaan ini gagal. Tetapi saya nak tanya Najib Kenapa tak sebut dalam parlimen? Kenapa perlu keluar Dewan Rakyat untuk buat sidang media dan sebutkan perkara ini kepada umum? Bukankah itu memarakkan propaganda? Bukankah Najib dilantik, uh, dipilih rakyat untuk mewakili rakyat dalam Dewan Rakyat untuk membawa suara rakyat dan menyuarakan perkara-perkara sebegini dalam Dewan Rakyat? Mengapa keluar Dewan dan buat sidang media? Okey lah, Najib boleh beritahu. Sebab Muhyiddin kecut. Muhyiddin lepas beri taklimat, yang benda dan Muhyiddin cerita benda yang sama lah dalam taklimat dia. Benda yang kita semua dah sedia maklum. Kemudian Muhyiddin terus keluar dewan sebab takut ditanya soalan. Jadi Najib bolehlah bagi alasan. memang tak boleh bawa benda ni dalam dewan sebab Muhyiddin tak ada. Tapi saya nak tanya balik pada Najib. Bukankah Ismail Sabri Timbalan Perdana Menteri atau lebih tepat lagi bukankah Ismail Sabri pembantu Perdana Menteri sebab Ismail Sabri apabila menerima jawatan timbalan perdana menteri dia menerima tanggungjawab untuk membantu perdana menteri menjalankan tugas-tugas perdana menteri jadi kenapa kalau, kalau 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 Muhyiddin dah keluar dewan kenapa Najib tak bangun dan tanya soalan ni kepada Ismail Sabri dan kenapa Najib tak bangun dan tanya Menteri-Menteri UMNO Kenapa isu pemansuhan Ordinan Darurat ini tidak diberitahu kepada parti Tidak diberitahu kepada Presiden parti Sebabnya Menteri-Menteri UMNO terlibat sama dalam keputusan kolektif Kerajaan Persekutuan, Kabinet Persekutuan jadi kenapa Najib tak tanya menteri-menteri AMNO -menteri, -menteri ni mengapa perkara ni tidak disampaikan, tidak diberitahu pada 21 hari bulan Julai? Mengapa Najib tak tanya menteri-menteri AMNO -menteri, -menteri ni mengapa perkara ni dilahirkan? Khususnya kenapa tak tanya Ismail Sabri yang merupakan pembantu Perdana Menteri? Takkan Ismail Sabri tak tahu? Ha. Jadi Najib sedang bermain propaganda. Dia sedang mengalihkan perhatian daripada satu perkara yang nyata. Iaitu, Najib Zahid MP-MP UMNO ni, mengaku konon lah, UMNO ni macam Zahid ni semua, mereka buat mesyuarat MKT, mereka mengaku kononnya mereka tidak ingin terlibat dalam kerajaan. Ya, MKT UMNO, ya, membuat keputusan untuk menarik sokongan terhadap Uh, Muhyiddin kuat kuasa serta merta. Maknanya kalau MP MP amno, menteri menteri amno, Najib Zahid semua sudah tidak yakin terhadap Muhyiddin, mereka perlu mematuhi keputusan MKT dan minta Speaker untuk mengubah kedudukan mereka daripada blok kerajaan kepada blok bebas. Tapi hanya Tengku Razali Hamzah seorang je yang buat. Najib bagaimana? Zahid bagaimana? Menteri-menteri Amno -menteri bagaimana? Kenapa masih duduk dalam blok kerajaan? Sedangkan MKT Amno sudah putuskan bahawa Amno tarik sokongan dari Muhyiddin serta merta. Maknanya jika Najib, Zahid, MP-MP ini duduk dalam blok kerajaan, maka mereka ikhraf kepimpinan Muhyiddin sebagai ketua uh, apa? Eksekutif kerajaan itu sebagai perdana menteri kerajaan itu. Jadi, mengapa tak minta untuk pergi ke blok bebas? Ha. So, Najib perlu buat sidang media dan jelaskan perkara itu kepada umum. Bukan jelaskan perkara yang mengarut yang seharusnya Najib sebut dalam Dewan, bukan kat sidang media. Ha. Babak, mengapa Ordinan Darurat dibatalkan ini? Kalau dalam Dewan pun Najib tak boleh bawa dan tanya Ismail Sabri dan tanya Menteri-Menteri UMNO, Buat apa nak buat sidang media dan tanya kat umum? Bukannya umum ni duduk dalam parlimen. Nampak? So Najib sedang bermain propaganda. Dan untuk makluman saudara-saudari, sebenarnya saya pun dikhabarkan, diberitahu sebenarnya berlaku ya, berlaku usaha memperdaya ahli parlimen berhubung pembatalan ordinan darurat ini. Ya. Berkemungkinan besar yang di Pertuan Agong tidak bersetuju untuk membatalkan ordinan darurat ini. Sebab tak logik. Kerajaan atau kabinet atau Muhyiddin mungkin telah mempersembahkan kepada Agong mungkin ya pembatalan ordinan darurat ini pada 21 hari bulan. Tetapi bukankah Agong meminta parlimen bersidang untuk membahaskan ordinan darurat? Jadi buat apa nak adakan sidang parlimen khas sedangkan bahas pun tak boleh dan kemudian sebelum sidang parlimen dah minta batal ordinan darurat. Jadi kalau Agau setuju untuk batalkan ordinan darurat, buat apa nak ada sidang parlimen untuk bahaskan perkara yang tidak perlu dibahaskan lagi kerana dah batal? Apa maksud sidang parlimen khas ni kalau tak boleh batal dan tak boleh undi? Itu yang Najib harus jelaskan dalam sidang media dia. So, mesej saya kepada Najib. Jangan perdaya rakyat. Kerajaan ini adalah kerajaan gandengan Perikatan Nasional dan Barisan Nasional kerana diwakili oleh berbelas-belas menteri dan timbalan menteri AMNO. Jadi bila kerajaan gagal, kegagalan ini adalah kegagalan bersama AMNO dan menteri-menteri AMNO -menteri yang sedang bersandiwara. Yang kononnya Uh, badan uh, apa, MKT dah putuskan UMNO tarik sokongan Masih duduk dalam blok kerajaan yeah. So Najib perlu sedar Bahawa dalam hampir semua Kedudukan yang paling penting Iaitu kedudukan melibatkan Dasar-dasar kerajaan berhubung wabak COVID Contohnya SOP COVID Vaksin, program imunisasi Semuanya melibatkan menteri UMNO Najib turut perlu jelaskan kepada rakyat mengapa Ismail Sabri bersetuju untuk terima jawatan timbalan perdana menteri jika benar AMNO tarik sokongan dari Muhyiddin. Kerana apabila Ismail Sabri yang merupakan orang Najib, apabila Ismail Sabri menerima jawatan timbalan perdana menteri, secara tidak langsung Ismail Sabri menzahirkan sokongan terhadap Muhyiddin. Kerana jawatan timbalan Perdana Menteri memerlukan Ismail Sabri bersetuju untuk menjadi pembantu kepada Muhyiddin dalam menjalankan dasar-dasar Perdana Menteri dalam membantu Perdana Menteri tak biar urus negara. Bermakna dia bersetuju untuk menyokong Muhyiddin. Ha, jadi mengapa Najib tak jelaskan perkara ni? Mengapa Najib tak jelaskan? Sebab Ismail Sabri tak letak jawatan sebagai timbalan Perdana Menteri. So itulah yang ingin saya sampaikan Hipokrisi, penipuan, Najib, Zahid dan MP-MP UMNO Sebab hanya seorang sahaja MP UMNO Yang telah menurut keputusan NKT UMNO Iaitu Tengku Razali Hamzah Yang telah minta untuk dipindahkan ke blok bebas Jadi sekian sahaja live saya Saya minta anda tularkan live ini Supaya semua orang dapat mesej ini dan faham. Siapakah sebenarnya Najib? Siapakah sebenarnya Zahid? Yang sedang bersandiwara, yang sedang bermain propaganda kerana perjuangan mereka bukannya untuk rakyat, bukannya untuk agama, bangsa, negara. Perjuangan mereka adalah sekarang ni memporak perandakan politik negara demi menjaga menyelamatkan tengkuk masing-masing. Najib Zahid tidak akan setuju Muhyiddin tumbang kerana mereka masih menaruh harapan Muhyiddin akan masuk perjanjian dengan mereka. Sekian sahaja. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.